Vegan atau vegetarian boleh makan Maggi curry ke? Sebab kalau kita tengok ingredient list dia, you all boleh baca juga online, semuanya memang buat daripada plant based by default. Tapi kalau you all tengok meat content crustacean, fish, milk, celery, mustard, molluscs. Maksudnya dia adalah bahan-bahan allergen. Kalau nampak ada celery, mustard, benda ni memang vegetarian, vegan. Kenapa dia letak kat situ? Sebab allergen reason. Maksudnya bila dia orang buat Maggi curry ni, masa dia proses, dia gunakan peralatan yang mereka ada aduk campur ikan lah, apa tu, crustacea lah, susu lah, celery lah, biji sawi dan molluscs. So kalau you are a vegan or vegetarian for religious purpose, you tak boleh terima ada campur peralatan dapur yang ada non-vegan stuff. You should avoid this and look for vegetarian option lah. If not, you are just doing this for ethical reason and you don't mind, go ahead, tak ada masalah. Jom kita buat Maggi goreng ala kedai mamak. Jom kita masak. Saya nak buat versi yang paling simple sekali. First, kita kena panaskan air. Once air tu dah nak start jerang macam tu, kita boleh masukkan Maggi. Saya guna 2 paket sebab 1 paket mana cukup lah kan. Lepas tu, once dia dah masak lebih kurang 1 minit lebih sikit je, terus masukkan dalam air sejuk and then tapis ke tepikan dia sebab kita nak stop dia punya cooking process. Instead of telur, saya gunakan tahu hancur. Hancurkan tahu saja. Tumis sampai dia warna kuning kemasan. Masukkan bawang kecil dan juga bawang putih dan cili padi kalau nak pedas lah ya. Ada orang dia suka letak cili giling, tapi saya letak cili padi saja. And then masukkan kobis dengan carrot dan tangkai sayur sawi sikit lah. Okay, kalau korang nak letak vegetable yang lain boleh, tapi kedai mamak biasa simple-simple macam ni je kan. Lepas tu letak Maggi yang dah siap rebus tadi tu, letak perenca dia, letak daun. Daun pula letak sayur tu lah. Okay, and then kita goreng dia sampai dia ada, dia kering macam tu lah. Okay, kalau ada orang suka colour dia dark-dark sikit, boleh letak dark soya sauce, kicap pekat ataupun kicap manis. Saya guna kicap masin saja dan saya tak letak garam sebab perenca dia dah cukup masin dah. Dengan kicap tu dah dapat colour sikit. Lebih kurang macam ni, dah dry macam tu, dah boleh angkat dia and then boleh makan. Okay, cuba dan bagi tahu saya macam mana korang rasa.